nama saya Haijam. Saya daripada Wakaka Crew. Hari ni kita nak B-boy. Tapi hari ni saya nak ajar kriket. Tahu tak kriket apa? Kriket yang okay, first kali korang kena ada handstand lah. Korang kena ada basic untuk handstand, and then basic side center chair, and then baru pusing. Korang kena belajar begini. Okay, kuatkan benda ni dulu, and then try hop sikit, one by one. Macam ni. Okay, aku tunjuk lah, payung sikit lah. Kriket tu macam mana? Macam ni bentuk dia. Okay, first korang kena ada tangan yang kuat. Untuk tangan yang kuat korang kena training lah. Training reflex semua. And then untuk dapatkan kriket ni korang kena training hari-hari lah benda ni. Gerakkan dia sini lah. Move dia. Cara move dia satu, one by one. Sini. Okay, untuk senang korang try letak kaki dulu lah. Macam tu. Touch. Sini. Agak-agak dah okey tu, baru korang try pusing sikit-sikit. Tapi jangan laju sangat, nanti kalau laju nanti korang hilang kontrol. Korang kena try slow-slow. Kalau slow punya macam ni. Ya. Okay. Lagi kan? Okay, untuk lagi nak imbangan, nak lagi kuatkan tangan, korang kena try imbang. Maksudnya imbang tu bukan satu tangan je, dua tangan lah, try sini. Training sini. Kalau nak jatuh korang touch kaki ni. Mana kaki lah. And then try lagi. Yang paling penting main nafas. Okay, ni adalah rupa kriket. Okay, korang jangan lupa. Okay, kalau korang nak dapatkan baju daripada Wakaka Crew yang baru, korang boleh klik link di bawah ni. Okay, jumpa lagi dekat next tutorial.